السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكان وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد وقال الله سبحانه وتعالى يا أيتها النفس المطمئنة Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya Fadkhuli fi ibadiy Wadkhuli jannati Yang saya Tuan Imam Ustaz Hadi Yang saya muliakan Sekian barisan pegawai takbir masjid dan yang saya sayangi sekalian hadirin dan hadirat yang hadir pada malam ini Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita bertemu pada malam ini tidak kerana apa bukan disebabkan pertemuan kerana dunia kerana harta kerana sesuatu yang lain melainkan kita bertemu pada malam ini adalah kerana Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata kita ingin berharap rahmat daripada Allah tentang indirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bulan ini kita berada satu bulan yang dinamakan bulan hijrah. Yang mana seperti mana yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Faman kana hijratuhu ila Allah wa Rasul, fa hijratuhu ila Allah wa Rasul. Wa man kana hijratuhu lidunya wa hijratuhu ila ma tuan-tuan yang dikasih oleh Allah subhanahu wa ta'ala Nabi nyatakan pada hadis tidak ada hijrah selepas daripada pembukaan pertama tetapi kita sebagai hamba Allah sebagai hamba Allah yang masih Allah hidupkan pada saat ini. Yang mana kita hidup pada saat ini bukan sebab kita mau hidup. Tetapi kerana dikehendaki oleh Allah kita hidup. Yakni Allah bagi kita peluang untuk hidup hari ini. Dengan kasih sayang dia. Allah boleh matikan kita. Allah boleh panggil kita untuk menghadap ke tetapi Allah masih lagi berikan kita ruang dan peluang ini untuk kita melaksanakan akan hak seorang hamba Allah kita dapat melunaskan ataupun membalas kasih sayang Allah kebaikan Allah selama kita dihidupkan oleh Allah daripada umur satu hari sampai hari ini. Pada segi akal kita, kita tak akan mampu untuk membalas semuanya. Kasih sayang Allah, anugerah Allah atas kita. Tetapi, kita semestinya semampu mungkin umur yang ada saki baki yang Allah bagi dekat kita yang kita tak tahu bila titik noktahnya bila akhirnya yang seorang pun tak tahu lagi-lagi zaman kita ini zaman yang Allah matikan hambanya dalam keadaan yang umurnya masih muda rata-rata kita tengok orang yang pergi meninggalkan kita umur mereka tak cecah pun 60 tahun tak sampai pun inilah zaman yang Nabi sebut dekat kita akhir zaman besok umat aku umur dia pendek dan badan dia lemah mereka ni tak kuat bukan tidak kuat daripada urusan dunia tetapi mereka ni tak kuat dalam melaksanakan ibadah seperti mana orang terdahulu orang dulu mampu baca Quran dua hari sekali khatam sehari sekali khatam ni bukan reka tuan-tuan antara yang khatam sehari sekali Quran ni guru saya sendiri iaitu guru saya yang nama Husin se cucu suraj di al Mukarramah dia khatam al-Quran setiap sekali dia ni hafizul Quran tiap-tiap hari dia khatam al-Quran ni bukan saya reka cerita yang depan mata kita sebenarnya kita tak mampu walaupun kita seorang hafiz al-Quran tapi kita tak mampu nak habiskan Al-Quran sehari sekali. Walaupun Quran itu ada di dalam dada kita. Kita lemah untuk melakukan ibadat seperti mana orang yang terdahulu. Tuan-tuan, kita dengar dah cerita hijrah ni terlalu banyak kali dah. Kalau hidup kita 60 tahun, bermakna kita dah dengar hampir 60 kali. Itulah cerita. Tetapi pada malam ini, saya tak cerita tentang hijrah Nabi daripada Makkah ke Madinah. Yang saya nak hijrah, yang saya nak cerita, iaitu perkara yang bersangkut paut dengan diri kita. Yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, Wahai diri yang tenang, Wahai nafsu yang tenang, nak bersampai kepada nafsu yang tenang ini kita kena melalui beberapa peringkat nafsu yang awal yang Allah sebut dalam Al-Quran inna nafsal ammaratu bisu sesungguhnya nafsu ammarah ini nafsu yang jahat nafsu yang engkar dengan Allah subhanahu wa ta'ala bila dia bawa kepada kebaikan dia akan engkar dia akan rasa gelisah dia akan rasa resah dia tak serasi dengan kebaikan dia tak mau dengan kebaikan ini yang Allah sebut dalam Al-Quran sebab itu kita kena mujahadah untuk hijrahkan diri kita daripada nafsu amarah berusaha ke arah nafsu mutmainnah supaya kita ini dapat seperti mana yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Hal keadaan Allah redha dalam golongan ini. Kita tak mau tuan-tuan besok kita balik bertemu dengan Allah. Allah tak suka kita. <coughs> kita tidak mau ketika kita menghadap hadrah Allah Allah benci kita kita tak mau ketika kita kembali menemui Allah Allah tak mau pandang wajah kita walaupun di dalam dunia ini kita orang hebat orang puji kita orang sanjung kita orang angkat kita tetapi kita tak tahu kedudukan kita di sisi Allah subhanahu wa ta'ala dalam dunia kita ni orang kaya dalam dunia kita ni orang yang ibadat dia banyak dalam dunia kita ni orang yang alim tetapi pada pandangan Allah sesuaikan kita ni kaya yang dipandang oleh Allah kita ni ahli abid yang dipandang oleh Allah. Kita ni ulama yang dipandang oleh Allah. Sampai Allah nyatakan pada kita irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Sebab itu tuan-tuan Nabi pernah berdoa berkenaan dengan nafsul mutmainnah ini. Nabi berdoa, Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi 'ata'ika. Apa yang Nabi minta tuan-tuan? Ya Allah, Sesungguhnya aku memohon kepada-Mu jiwa yang tenang. Nabi dia bukan lagi duduk tempat mutmainnah tetap. Sebenarnya doa ni Nabi didik kita. Ampa lah Aku ajak ni. Sama dengan doa Allahumma inni Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati ya Allah tolong aku atas mengingati engkau tuan-tuan nabi ni lupa Allah boleh tak siapa yang berani kata nabi ni lupa Allah tak ada siapa berani tapi kenapa nabi minta lagi tolonglah aku ya Allah atas ingat kepada engkau. Nabi ajak kita, ampa minta lah doa ni, aku ajak ampa minta doa ni. Cara dia macam ni. Minta tolong dengan Allah, jangan lupa Allah supaya dapat mengingati Allah. Ketika kita sentiasa mengingati Allah pada waktu itu, kita boleh mensyukuri atas semua nikmat yang Allah anugerahkan atas kita. Sebab kita tak lupa dia. Orang yang kufur akan ni'mat Allah ketika itu saat dia lupa Allah. Dia terlupa. Yang ni'mat ini adalah Allah yang bagi. Walaupun dia usha tarah mana sekalipun, pandai tarah mana dia boleh cari rezeki itu, jika mana tidak ditakdirkan oleh Allah, dia tak boleh. Dia tak boleh. Tak boleh apa pun. Maka ketika dia sentiasa mengingati Allah, nikmatnya ini adalah anugerah Allah. Dia sentiasa syukur dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika ia meletakkan kesyukuran kepada Allah di atas ia melihat seluruh nikmat yang Allah kurniakan kepada dia. Dia akan melakukan khusnul ibadati. Ibadat yang sebaik mungkin yang dia akan dia akan tunjukkan kepada Allah ya Allah inilah ibadat yang aku mampu buat semampu mampu yang aku akan tunjukkan dan serahkan kepada engkau ya Allah maka orang ini telah mula menjaga adab dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala golongan inilah tuan-tuan golongan yang hati mereka mula dibersihkan oleh Allah dalam keadaan yang tenang yang disebutkan oleh Allah maka ulama dia sebutkan kita golongan nafsu yang tenang ini adalah nafsu yang tenang menerima segala ahkamillah yang tenang menerima segala hukum Allah setiap hukum Allah yang Allah tentukan atasnya dan takdir Allah ke atas dia dia tenang Pasal apa dia tenang? Sebab dia tahu dah kerana setiap hukum dan setiap takdir yang yang dia berlaku ke atasnya daripada zat yang dia sayang dan dia cinta. Ini yang berlaku kepada sahabat waktu hijrah. Walaupun mereka kena tinggal kata mereka, keluarga mereka. Tapi sebab kasih mereka dengan Allah dan Rasul ini tinggi. Tak apa. Aku tinggalkan kata aku tak apa. Sebab aku ada Allah dan Rasul. Aku tinggalkan keluarga aku tak apa. Sebab keluarga aku masih kafir lagi. Tapi aku masih ada Allah dan ada Rasul. Aku tinggalkan jawatan aku dan pangkat aku di Mekah ni dalam golongan bangsawan tak apa kata. Tetapi aku masih ada Allah dan Rasul. Mereka akan gresah, mereka akan rasa takut jika dalam jiwa mereka ini mereka kehilangan Allah dan Rasul. Tuan-tuan, inilah golongan orang yang kasih dengan Allah orang yang beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasul cinta mereka tidak ada batas cinta mereka dengan Allah tidak ada batas cinta mereka dengan Rasul tidak ada batas sebab itulah kita dengar sahabat-sahabat mereka mampu menjadikan tubuh mereka sebagai tembok daripada senjata-senjata orang kafir musyrikin untuk kena pada tubuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentang yang dirahmati Allah. Apabila kita mula berada di dalam keadaan hati yang bersih, hati yang tenang. Apa kata Sayyidina Usman bin Affan? Maka tengoklah sifat ini di dalam diri kita. Supaya kita dapat seperti mana yang telah dikurniakan kepada mereka-mereka yang telah bermujahadah untuk hampir dengan Allah untuk menagih syafaat sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama kata Sayyidina Osman Ibn Affan orang yang hatinya mula dibersihkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam keadaan yang telah sampai kepada mutmainna hati mereka dipenuhi dengan nur taqwa mereka ini hati mereka penuh dengan cahaya ketakwaan takut dengan Allah subhanahu wa ta'ala hati mereka takut dengan Allah takut ni apa tuan-tuan takut dengan Allah kata ulama tidak seperti mana kita takut dengan makhluk dia jika kita takut dengan makhluk dia kita akan menjauhi dan lari daripada benda yang kita takut tetapi takut dengan Allah semakin kuat kita takut semakin kita dekat dengan Allah ini Allah Ta'ala kalau orang dia zalim. Kita takut dengan kezalimannya, kita lari daripada dia. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala, semakin kita takut dengan dia, kita semakin hampir dengan dia. Semakin sayang dengan dia. Semakin rasa kasih dengan dia. Inilah Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kita belajar sifat dua Allah subhanahu wa ta'ala mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis Bersalah-salahan takkan sama dengan makhluk dah. Rasanya tak sama Kasihnya tak sama Semua tak sama tantan Inilah Allah subhanahu wa ta'ala Ketika hati kita Mula dipenuhi dengan nuru taqwa Rasa takut dengan Allah apa yang berlaku tuan-tuan? Ketika kita melakukan ibadah, kita akan jaga ibadah kita. Kita salat, kita akan jaga salat kita. Allah terima tak semayang aku? Itu Sina Umar Abdul Lepas dia semayang, dua rakaat, dia angkat tangan. Dia kata apa? Ya Allah, terimalah salat aku ni, Ya Alhamdulillah. Tentang kita macam mana? Lepas kita buat ibadah, kita ada rasa tak harap yang Allah ni terima apa yang kita buat? Ataupun kita kata terima dah. Selama mana kita melakukan ketaatan dan ibadah ini? Sebab itu, Allah didik kita, Nabi didik kita. Doa semayang sunat witir. Rabbana taqabbal minna salatana wa qiyamana. Sampai Nabi ajak kita, didik kita supaya kita sentiasa mengharap supaya setiap amalan kita ini diterima oleh Allah. Subhanahu wa ta'ala. Kedua, Apabila seseorang itu mula dibersihkan hatinya oleh Allah hatinya dipenuhi dengan rasa harap dengan rahmat Allah. Kita mula harap tentang ya Allah kalau kau tak bagi aku peluang untuk buat baik, aku tak akan buat baik. Tuan-tuan, kita jangan tenang, kita rasa, kita tahu kita boleh buat baik perkara yang paling kita takut iaitu akhir kehidupan kita ada orang yang awal dia jahat akhirnya Allah bagi baik ada orang yang awal dia baik akhirnya Allah bagi jahat kita jangan sekali-kali rasa tenang selagi mana kita tak duduk tempat khusnul khatimah Macam mana yang saya kata yang kita tak boleh rasa tenang? Kita sentiasa harap dengan Allah. Ya Allah, jadilah apa yang telah kau kurniakan kepada aku ini berterusan sehingga akhir kalam. Kalau aku boleh semayang, sampai akhir kalam kita boleh semayang. Tuan-tuan, tuan-tuan pernah jumpa kan? Dan saya pun pernah jumpa. Orang kaki masjid, semayang lima waktu, tapi akhirnya mati dalam keadaan tak semayang. Bila tuan-tuan, Allah bagi sakit duduk hospital sebulan. Sebulan baring ngetah katil tak semayang tuan-tuan. Sebelum sakit dia orang masjid tuan-tuan. Dia orang masjid. Semayang jamaah tak tak lepas tuan-tuan. Tapi akhir hayatnya, tiga minggu duduk di hospital. Dia tak semayang, mana pun satu waktu. Dia boleh cakap. Dia kata, nak semayang macam mana? Tangan saya ada wayar. Nak semayang macam mana? Tangan saya berhaya. Tuan-tuan. Tidakkah kita terfikir bahawa salat itu telah diangkat dalam diri kita? Yang kita tidak sedar asbabnya hanya diberikan sakit kepada kita. Tentang, jangan rasa apa yang kita telah buatlah boleh berkekalan sehingga akhir hayat kita. Sebab itu, kita sentiasa rasa harap dengan rahmat Allah. Rasa harap dengan rahmat Allah. Rasa harap dengan kebaikan Allah atas kita. Sampai nanti didik kita jangan tinggalkan zikir bismillah ala nafsi wa dini wa ahli wa mali supaya kita sentiasa dibukakan pintu kebaikan atas kita kita harap Allah buka pintu kebaikan atas kita sehinggalah saat kita menghadap ke Allah subhanahu wa ta'ala kita masih lagi dapat berbuat ibadat dan taat dan tidak dicabut kebaikan demi kebaikan yang pernah kita buat. Tentang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala yang ketiga. Apabila seseorang itu telah berada di tempat mutmainnah. Lisannya selalu memuji Allah Subhanahu wa taala. Mulut dia tak lupa ingat Allah. Tentang kita tanya dari dia. Hari ini banyak mana kita sebut nama dia. Dia tanya dari kita. Hari ini banyak mana kita sebut nama dia. Hari ini kita baca Quran dengan baca grup WhatsApp banyak mana. Kita kena tanya. Sebab umur kita bukan muda tuan-tuan. Umur kita semua dah tua lah. Saya pun dah 53 tahun tuan Ketika umur kita makin tua, takkan kebaikan kita makin kurang. Dulu masa tak ada handphone tuan-tuan, kita tak sibuk dengan handphone. Kita nak salahkan handphone, tak boleh tuan-tuan. Kita yang nak pegang handphone tu, kita yang nak pegang. Tengah makan, kita dok tengok. Asal kita tak buat salat, kita tak buat benda apa, kita akan pegang handphone, kita akan sibuk dengan handphone. Tuan-tuan, lama mana kita baca handphone kita, grup whatsapp kita. Lama mana kita ruangkan masa kita untuk Al-Quran. lama mana kita luangkan masa kita untuk Allah subhanahu wa ta'ala tuan-tuan Allah tanya kita tak apa saya cakap ni ni saya besok Allah tanya tuan-tuan pun Allah tanya Ahmad Rizal Ghazali hari kami sekian hari bulan sekian hari bulan Kau tengok telefon, ada masa. Tapi kau tak tengok pun kalam aku. Kau tak nak pandang pun Al-Quran ni. Eh. Hari ni kau tak pegang langsung pasal Al-Quran. Hari ni kau tak nak sentuh pun pasal Al-Quran yang ada di rumah. Kita tak dan tentuan nak pegang Al-Quran tu. Quran tu dua tahun tu ni. Kalau lah kita boleh dengar mereka merayu, mereka merayu, peganglah kami. Tentan, dalam bulan ni, berapa kali kita pegang masaf Al-Quran? Dalam bulan ni, berapa kali kita cium masaf Al-Quran? Yang zaman kita masa kecil dulu, itulah yang kita yang kita dok bawa, yang kita dok peluk, yang kita dok junjung atas kepala yang kita duk cium hari-hari tuan-tuan tapi kuih tua, kuih lama kita tinggalkan dia kalau lah mereka ni boleh bercakap dengan kita mereka kata kami sunyi tak ada siapa pandang kami tak ada siapa tengok kami tak ada siapa mau kat kami tak ada siapa mau pegang kami tapi mereka tak boleh cakap macam kita Allah akan tanya summa la yauma izin anil la'ib. Kita begah pun 24 jam tuan Ada orang yang tak pegang Quran seminggu. Ada orang yang tak pegang Quran sebulan. Ada orang yang tak pegang Quran hampir setahun. Tuan-tuan, handphone ni bukan tak bagus, bagus tapi dia dah tipu kita dia dah tipu kita tuan -tuan. supaya kita kuih jauh dengan Allah kita kata Ustaz saya baca Quran pakai handphone tak sama tuan -tuan. tak sama tuan -tuan. kita baca handphone dengan baca Quran dengan handphone kita baca Quran dengan pegang Al-Quran tak sama Rasa tu takkan sama. Takkan sama. Kita takkan dapat rasa yang sama. Tuan-tuan ya. Tuan -tuan cubalah. Tuan-tuan biasa baca Quran dengan himpun. Dengan tuan-tuan biasa baca Quran dengan mashab Al-Quran. Tentu akan rasa tak sama. Quran ini keajaiban dia. Kita tengok orang tua kita dulu. Quran dia ni, kalau kita tukar, dia akan cari juga Quran dia tu. Dia telah menjadi sahabah dengan mashaf itu sendiri. Sebab itu Nabi kata apa? Eh? Quran ini akan menjadi hujah kepada kita. Antara yang dapat menyelamatkan kita besok akan persoalan mungkar dan nakir adalah Quran. Nabi kata, Al-Quran hujatul wa alaika atau sebaliknya dia akan jadi laknat atas kita. Tuan-tuan, pada malam ini saya ajak diri saya dan tuan-tuan kembalilah kepada Al-Quran. Tuan-tuan, sibuk mana kita dengan dunia? Korang-korangnya satu hari kita boleh pegang Al-Quran. Tuan-tuan. Saya ajak semua orang pada malam ini. Walaupun kita sibuk tak mana pun, Sibuk kita tak mampu baca al-Quran. Kita peganglah Quran, kita peluklah al-Quran. Kita peganglah, rasalah akan mukjizat yang terbesar. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu al-Quran. Tuan, Tuan Allah ni sayang kita. Sampai Nabi kata apa? Ada yang beberapa amalan akan dikira sebagai satu ibadat dengan kita melihat saja. <coughs> kita tengok saja. Tiga amalan. Tentu. Satu, Nabi kata, tengok Al-Quran. Kita kata kita sibuk. Tapi kasihnya Allah atas kita, hang sibuk tarah mana pun, hang sibuk cari duit tarah mana pun, hang sibuk dengan urusan dunia tarah mana pun tapi hang ambil Quran hang tak mau baca tak apa tak apa hang malas baca tak apa hang buka hang tengok hang tengok sudahlah tengok sudahlah tentang nabi habaq kat kita tu macam nabi pujuk kita betul macam mak kita kan? Hang kalau tak boleh buat, tak apalah hang tolong-tolong tengok sudahlah. Ni nak kata apa dah? Nak kata sayangnya Nabi kat kita. Hang tak boleh baca, tak apa. Hang ambil, han ambil Quran, hang buka hang tengok ah. tu tu kira satu ibadat kata Allah. Kedua. Kita tengok muka dua ibu bapa kita. Tapi tengok muka mak kita, pak kita dengan rasa kasih sayang. Tentu kalau kita masih ada mak ayah kita, iya tengok ni bah. Kalau masih ada mak ayah kita, peluang ni jangan jangan lepas. Tentu Kita tengok ni bah, Tentu mak ayah kita, dia bukan mau retah kita. Dia bukan mau duit kita. Dia mahu anak dia tengok dia kan? Dia mahu anak dia Mari tengok dia Tapi akhir zaman Anak-anak kita tak mahu tengok kita Bila kita tanya Dia pun kata sibuk Bila kita tanya, dia pun kata tahan Kita sakit Dia pun bergaduh nak jaga kita Tapi masa dia sakit Masa kecil, kita tak pernah bergaduh Dengan isteri kita Hang jaga, hang jaga, hang jaga Anak kita tujuh orang, anak kita sepuluh orang kita boleh jaga anak kita dua orang saja. Giliak pun Tapi sepuluh orang anak dia tak mampu nak jaga seorang ibu dia dan seorang layah. Dia. dia kata, aku sibuk. Aku ada mesyuarat. Hang lah jaga. Balung lah jaga. Abang Ngah lah jaga. Itulah tuan-tuan. Berapa ramai anak pada akhir zaman yang diletakkan pada tempat anak yang derhaka pada sisi Allah. Tuan-tuan, mana anak-anak muda kita yang masih ada mak ayah, jagalah kata ulama. Dua kelai pintu syurga itu. Dua daun pintu syurga itu. Orang dulu dia buat pintu selalu ada dua. Yang ini pintu syurga belah mak, yang ini pintu syurga belah pak. Masih ada mud dan ayat jaga. Ketiga, Nabi kata apa? Tengok Baitullahil Haram. Kita tak larang nak tawar. kita tak larang Kita duduk depan Kaabah kita tengok. Ya Allah, hebatnya kebesaran kau. Ya Allah. inilah susah payahnya Nabi Ibrahim benar-benar sampai kena sembelih Nabi Ismail. Tapi dengan kasih sayang kau, ya Allah, kau tukar kepada Syekh kibas. Tengok hijir Ismail. Tengok Hajarul Aswad. Ya Allah. <tuh> Ni lah tanda dia. Batu yang menunjukkan kerinduan Nabi Adam pada syurga. Kita tengok ajaran aswad. Maksudnya Allah Ta'ala bagi ke Nabi Adam ajaran aswad. Dia dengar cerita kan? Nabi Adam tu syum benar. Sebab dia rindu dengan syurga kan? Duduk syum, syum, syum. tentang masa kita tengok Hajar aswad, tak ada rasa akan rindu dengan syurga dah kasar kita nak masuk syurga kita boleh cium hajar aswad kita riuh satu kampung <tuh> <tuh> tapi kita tengok ada cerita hajar aswad ni pasal apa pasal apa Allah kuniakan hajar aswad ini ke bumi ke dunia ni sebab seorang nabi dia rindu dengan jannah Allah. Masa rindu dengan. Betul masya-Allah orang yang apabila duduk pada tempat dia mula puji Allah, dia mula tak lupa Allah. Oh, tentu kita tak boleh lari daripada Allah. Hebat tak mana pun kita lah, tentu. Kita tetap perlukan Allah kuat tanah mana pun kita lah. Kita tak mampu lawan malaikat maut tuan-tuan. Tak mampu kita. Kita takkan mampu. Allah main hantar kat kita satu makhluk yang halus ya. Semua orang takut. Kan boleh tengok. Tentang pasal nak. Lah. Kita, badan kita kuih lama kuih lemah lah. Lemah lah tuan Kita jangan duk salah benda ni, benda tu lah tuan-tuan. Jangan kita tunjuk sana, tunjuk sini tak mau. Tapi kita perasan tak? Tubuh kita kuih lemah lah. Tak boleh kena hujan sikit, kita mula nak demam. Tak boleh apa, kita macam tak larat lah. Kita jangan kata tubuh kita masuk itu, masuk ni. Tak payah, kita tak payah, tak payah cerita yang tu. Yang kita nak cerita. Aku ni sebenarnya dah duduk zaman akhir dah duduk zaman yang akhir lah yang dicerita oleh Nabi SAW macam ni, macam ni dah okay. tak payah nak cari nak cari tu, nak cari ni apa yang aku kena buat lah itu selalu saya cakap kita tahu kita duduk zaman akhir yang jahat dikata baik, yang baik dikata jahat tapi kita masih berada pada tempat yang sama kita semayang sunat pun kita tak mampu nak buat. Allah ni sayang kat kita. Kalau tak mampu nak berdiri semayang sunat, anduduklah. duduklah. Tapi dia tak cakap lah macam tu. Pada pekah dia, dia benarkan macam tu. Sampai tarah macam tu. Orang tak boleh berdiri. Anduduklah duduklah semayang. Jangan tinggal. Sebab umur kita dah tua. Umur kita dah hampir kepada liang lahat. Tak tahu bila Allah panggil kita. Tuan-tuan, kalau Allah panggil kita lah macam mana? Allah panggil kita lah malam ni Allah panggil kita. Macam mana enggak? Kita semayam tak tahu mana pun. Sedekah kita pun tak tahu mana pun. Kita kata ke orang masih tak berhenti lagi. Hasat dengki masih tak buang lagi. Sombong masih tak buang lagi. Rasa baik masih ada kuat lagi, besar dalam tubuh kita. Rasa baik ni dosa, tuan-tuan. Ujub ni dosa. Kita belajar apa dosa. Masa kita lebih bagus. Ni tak boleh nak buang ni. Eh. Susah kita nak buang. Tuan-tuan, kita mampu semayang sunat, tuan-tuan. Main terawih, kita mampu 20 rekaat. Mampu, tuan-tuan, main terawih 20 rekaat. Tapi rasa baik kita tak mampu nak lontak buang. Nak tepih buang. Rasa kibir, tak mampu kita nak tepih buang. Maksiat-maksiat yang Allah tak suka ni. Rasa baik ni lah yang duduk dalam diri iblis dulu. Yang sampai iblis ni kena laknat. Rasa bagus ni. Zaman ini berlaku perkara ni. Tentang kita mengakulah dengan Allah, Ya Allah, kami ni lemah, Ya Allah. Memang kami boleh semayang. Kami puasa Senin kami. Bulan Muharram. Satu sampai sepuluh Muharram. Kami puasa. Ya Allah. Bubuk Ashura kami buat. Tapi ya Allah. Kami tak boleh tinggal lagi. Hasad tinggi. Mengumpat. Kami tak boleh tinggal lagi. Rasa baik kami tak boleh nak buang lagi. Ya Allah. Ya Allah. Rasa sombong kami tak boleh nak buang lagi. Kami dah duit sikit. Kami barulah, kami tengok orang miskin. Kami kata, Allah oh, orang miskin. Masa kami bodoh dulu, Ya Allah, kami rendah diri. Kami tak kata pun ke orang. Tapi bila kita dah mula pandai, habis satu dua kita, kita mula kata ke orang bodoh. Orang ni tak tahu, orang ni tak tahu, orang ni salah. Masa kita bodoh dulu, kita tak salahkan ke orang pun. Jadi yang salah ni bukan ilmu dah yang salah ni kita yang dikurniakan akan kemegahan ilmu itu jaga tuan-tuan saya kena jaga tuan-tuan tak apa tuan-tuan ambil baik eh tuan-tuan orang bagus-bagus apa betul saya pernah kata di, di satu masjid kalau tuan-tuan jumpa saya dalam neraka Allah besok tuan-tuan tolonglah minta dengan Allah doa bagi saya keluar daripada neraka buat tuan-tuan baik tak apa eh saya buka orang baik tuan -tuan. Duduk depan ni saja Itu pun Kalau ikut saya tuan -tuan, Saya nak berhenti mengajak Memang saya ada hati nak berhenti tuan -tuan, Mengajak ni Sebab saya rasa takut sangat Apa yang saya cakap ni Dirakam oleh malaikat Satu persatu tak gugur pun satu Tuan-tuan tak apa Tuan-tuan Tuan-tuan tak apa Tuan-tuan duduk Tuan-tuan dengar Dan dikira satu amal salat Saya Allah kira lagi Ang cakap apa perasaan ha? Ang rasa bagus tak? Apa perasaan ha? Tuan-tuan duduk depan saya, tuan-tuan selamat. Tetapi saya yang duduk di hadapan tuan-tuan. Nabi kata, apa kata Nabi SAW? Seorang yang bijak itu, yang pandai itu kata Nabi. Dia akan masuk neraka tiga katih tahun terdahulu daripada Yahudi dan Nasara. Dia masuk dulu tuan-tuan. Orang lain tak masuk ni Dia kena bakar Tentang neraka ni bukan main-main tu. Neraka ni bukan main-main Kita kena COVID tu. Sakit dia. Tak boleh buat bincang tu. Tidak, Sendi sakit semua sakit. Kawan saya baru meninggal tu, Minggu lepas. Dia kena COVID. Dua hospital stone. Baru ya meninggal. Stone tak keluar hospital. Organ dalam semua pecah. Tahu yang minggu lepas Allah ambil dia. Eh? Tak tak mampu tentang. Mampu duduk dalam neraka. Kita kena COVID tu. Kena COVID baru Allah tahan. Dada kita sakit sangat Segala urat sendi kita semua sakit. Neraka lebih dahsyat pada tu. Ketiga. <coughs> yang keempat. Lidah dia, lisan dia selalu mengagungkan Allah. Dia sentiasa sebut nama Allah. Dia sentiasa agungkan Allah dalam semua perkara. Dia tak lupa Allah. Dia dapat ilmu. Dia ingat rahmat Allah. Dia dapat ibadat. Dia ingat yang ni rahmat Allah. Ya Allah, terima kasih. Kau telah bagi aku ketaatan dan kebaikan. Yang mana dulu, kau tak bagi pun benar. Sebab itu, guru saya kata apa? Sebenarnya, Orang yang ada zaman silam ni, Baguih dia dah. Ini kata guru saya. Eh? Orang yang ada zaman silam ni, Dia kata Baguih, Ketika dia mula jadi baik, Dia tak lupa diri dia. Dia selalu ingat. Orang ada zaman silam, Yalah. Tentang ada zaman silam, Saya ada zaman silam. Masing-masing ada zaman silam. Bila kita boleh semayang tahajud bertahun-tahun kan. Pun kita rasa, terima kasih ya Allah. Dulu aku macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Terima kasih lah. Ya. Kalau ikutnya, aku tak dapat buat benda. Jahat yang aku buat ni, memang tak ada peluang aku masuk syurga. Masing-masing ada zaman silam, tuan-tuan. Tapi, tuan-tuan, saya nak cerita macam ni. Kasihnya Allah Allah tak pernah pandang zaman silam kita. Kasihnya Allah, Allah tak pernah tengok kita siapa kita. Kasihnya Allah, Allah tak tengok siapa kita dulu. Kita penyamun kah? Kita pemilu mahkak kah? Walau pun kita pernah minum makak botol-botol sekali pun. Tapi bila Allah terima taubat kita dan beri kita hidayah. Dia tak tengok pun siapa kita. Kita, kita Ketika kita bangun semayang malam. Fata hajat di nafila talak. Asa rabbuka maqaman mahmuda. Kita angkat dua tangan kita. Allahu Akbar. Allah pandang kita. Allah tengok kita. Walaupun kita dulu adalah kaki botak. Walaupun kita dulu pernah berzina. Pernah kita robohkan mahkota-mahkota, gadis-gadis. Tuan-tuan, dulu kita buat macam-macam maksiat. Tuan-tuan, Nabi kata orang pernah minum marak satu titik. Allah hapuskan 40 hari amal ada. Terus tu botolnya itu tuan. Kalau ikut hadis memang tak ada peluang kita. Kalau ikut hadis lah. Tapi Allah tak pandang zaman silap kita. Allah kesian kita. Itu belum lagi kita berumpat. Belum lagi kita kata apa orang. Belum hmm. lagi kita beli rumah dulu cara riba konvensional. Tarik 25 tahun. 25 tahun nanti beli rumah dengan cara konvensional bukan cara syariah. Tak beli rumah semi kita. Tak dosa lah ke tuan-tuan? 25 tahun tuan-tuan, kalau heret masuk dalam neraka, tak mampu eh. Tapi kita tak rasa salah apa 25 tahun. Tentang. Kita dengar kan, orang yang amalkan riba ni, amalan ni Allah tolak semua dia. Dia tak mau kami minta balik, klim balik semayang ni dah. Masa kita beli rumah 25 tahun, pakai bank komisional, kita tahu dah, masa tu ibadat kita, Allah tolak semua. Tak mau klim balik lah. Kita tak ulama, cara dia macam mana? Jika mana Allah telah ampunkan semua dosa kita. Jalada. Kelima, matanya selalu disertai rasa malu dengan Allah. Bila hati dia mula bersih, dia mula malu dengan Tuhan. Mau kita tak malu, tuan-tuan. Dia bagi kita mulut free. Ya. Tapi kita tak boleh nak sebut nama dia. Dia bagi kita mata free. Ya kita tak mampu nak tengok mashaf, tak mampu nak tengok kalam dia. Jadi ketika tu mata kita mula rasa malu dengan Allah. Dekat akhirat Allah nyata lah kat kita. Dalam ayat sejarah kan. Pada utara izil nana kisu ru'usim indarabih. Eh? Orang yang berdosa ni besok dia sebam muka dia dekat tanah. Sebab apa? Dia malu kan. Eh? Dia malu sangat dengan Tuhan. Dan dosa dia banyak salah dia banyak dan dosa yang yang paling teruk kata ulama dosa tu yang dia tak perasan yang tu dosa yang tu jaga kan dosa kita dengan adik beradik kita kita bergaduh sambil kata apa semua tak nak minta maaf tak tahu tak ego pun. Kan? ini eh dosa tu, masih dosa masih dosa. Kita bergaduh sebab kata para Kan. Eh, tak tak betul cara para ai Masih dosa. Ya. Eh. Kemudian apa kata ulama? Sikit lagi tentang dia mati. Mata dia selalu menangis kerana takutkan Allah yang ketujuh. Hatinya terlepas daripada rasa tamak dengan dunia. Bila hati dia mula rasa bersih, hati dia mula Allah lepaskan rasa tamak. Bukan dunia ni, bukan tak boleh. Ambil lah, carilah banyak mana pun. Tapi biar apa yang ada pada kita, dapat kita menagih rahmat Allah. Jadikan semua asbab yang ada pada kita, menjadi asbab kita boleh masuk syurga Allah. Adanya ilmu, menjadi asbab kita boleh masuk syurga Allah. Adanya harta menjadi asbab kita boleh masuk syurga Allah. Adanya amal menjadi asbab kita boleh masuk syurga Allah. Yang tu yang kita mahu. Kita bukan mahu apa, -apa tu Sebab tak mahu kita mati. Saya mati, tuan-tuan mati, anak kita mati, isteri kita mati. Soalan dia, kerana tanda tanya kat kita, masa aku mati besok, aku bawa apa? Yang tu kan? Lapan hatinya sentiasa inginkan mendapat keredaan Allah hati dia sentiasa ya Allah kau redha tak dengan aku ya Allah apa yang aku buat ni kau redha tak ya Allah aku belajar ni kau redha tak ya Allah aku belajar ni kau redha tak ya Allah aku buat kerja ni kau, ya kau redha tak dan Hamba yang sentiasa rasa takut dengan Allah. Dia akan tanya benda tu. Itu sampai Nabi didik kita. Dengan kalimah Allah. Radhi billahi rabbah. Wa bil islami dina. Wa bil muhammadin. Nabiyan wa rasulah. Jangan tinggal dengan tu. Pada maghrib. Pada subuh. Ya. InsyaAllah. tentang nasihat saya kasih sekalian. Saya rasa cukup pun setakat ni pertemuan dengan tuan-tuan nah ke-9 lah nah ha. ha. jadi sebenarnya saya nak ucap terima kasih dengan masjid dua kali dah panggil saya tak serik-serik panggil saya tuan-tuan <tune> kalau panggil orang pandai alim ulama berbalik tuan-tuan tuan-tuan panggil saya orang bodoh ha. orang bodoh macam saya ni cakap tak boleh tak dia orang kata cakap tak tahu ana tu tak ada bunja cakap kan ha. tuan-tuan tak dapat apa, -apa rugi ya. Ha. Nah, Ha, pahala dah. Pak Nabi kata macam tu. Tapi ilmu tuan-tuan tak dapat lah. Sebab saya bukan orang alim. Tapi tuan-tuan tak serik lah. Nak panggil orang bodoh lah. Nak buat macam mana? Ha, saya sampaikan hajat. Saya bukan mengajak tuan-tuan. Saya sampaikan hajat. Orang masjid ni lah. Tuan-tuan panggil saya sampaikan Eh? Kata saya bercakap dengan kawan-kawan. Kata -kawan. kita, kita pergi mana-mana. Bukan nak mengajak pun. Eh? Pergilah mana-mana. Eh? tak mengajak kita tapi silaturahim. Eh? Ya. Ustaz, kalau kita pi orang batai, tak apa. Kita relax. Ya. Kan semua dalam takdir Tuhan. Nak takut Allah. Ya. Kita bijak ke mana pun, Allah tentukan macam tu. Ya. Allah tentukan macam tu, kita nak lari ke mana. Tak boleh lari. Ya. Betul tak? <gadilak>? Ha. Bila kita nampak yang ni semua adalah kadak dan kadak Allah, kita tak ada murut. Eh? Lah. Yang ni kadak kadar ya. Ya, kita tak orang lah. Kenapa sakit kita boleh pegang qada qadar Allah? Eh? Pasal apa mati kita boleh pegang? Hak lain tak boleh pegang. Hak lain bukan qada qadar dia. Qada qadar kita. Ya. Dia tang sakit kita qada qadar, tang mati qada qadar. Kan? Eh? Ha, semua lah. Kita kena tahkik. Sebab kita ada akhir zaman lah. Baik, tuan-tuan. Ya, saya rasa cukup setakat ni. Akhir kalam saya. Macam biasa lah tama eh semua masjid saya dekat benda ni. <coughs> Pertama, tolong doakan saya, isteri, anak-anak saya, keluarga saya, cucu semua dan tu biar kami jadi orang baik. Eh, khususnya tentang tolong doa saya supaya saya jadi orang baik. Saya eh, bukan orang baik tuan, saya orang jahat. Saya tak berani saya mengaku saya orang baik. Eh, tu kadang-kadang masjid kita kadang, kami tumpang. Ya, eh, eh, orang soleh mai tempat kita. Soleh mana? Mana tuan-tuan tahu saya solat? Mumpat saya tak tinggal lagi. Ujub, riak saya tak tinggal. Soleh apa? Tuan-tuan ha? jangan tengok serban saya. Jangan tengok jubah saya. Ha? Itu kadang-kadang kita duduk pun. Kita soleh apa tuan-tuan? Kita -tuan? tuan -tuan, semayang sunat dua rakaat pun kita rasa merungut dengan Tuhan. Letih lah. Apa lah. Buat dua rakaat. Kita merungut. Kan? <tun -tun> kita makan, kita nak duit dia bagi. Kita nak apa? Minta. Dia minta, kita minta. Sasat minta, sasat minta, sasat minta dengan dia. Kita nak boleh dua rakaat. Semua yang sunat pada maghrib. Kita merungut dengan Allah. Sakit lutut lah. Tu lah. Macam-macam. Tapi semua benda kita nak minta dengan dia. Kan? Semua benda. Rezeki, minta. Kan? Semua minta. Kadang-kadang kita rasa malu dengan dia. Malu. Allah ni layan je dah. Layan je, layan je dah. Ha, minta ke bagi, ya minta ni. Dia kata sayangnya Allah kat kita ni. Sayang. Dia bagi panas. Kita mongut. Buat panas ingat hari ni. Ha, buat panas. Bagi hujan. Buat hujan ingat ni. Allah ni layan je kita. Tak apa. Tak nak apa aku bagi. Sampai ada masa sampai batas Ada sampai masa. Masa dia bila? Ketika saat mati kita berhenti. Masa ni hang kena ikut apa yang telah aku tentukan. Dalam dunia ni kau layanlah. Ya Sebab jalan ni lah yang kita pilih. Inna hadaina husabila imma syakiran wa imma kafura. Tua pilih Ya. Kami dah datangkan Nabi, dah datangkan Rasul, dah datangkan Quran. Dua jalan. Syakiran atau kafura. Ya. Besok sampai sana, jangan salahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Tentang, tuan, tuan tolong doa lah. Mudah-mudahan kita boleh jadi orang baik, ayah yang baik, ya. dan juga guru yang baik kepada pelajar saya di Bandar Sakhir. Kemudian yang kedua dia tolong doakan ketiga-tiga madrasah kami nah eh? madrasah kami di Kuala Kubu Baru madrasah kami di Batang Kali Selangor ya yeah? dan madrasah kami yang baru yang sedang saya buat atas daripada wakaf hamba Allah di Kuala Terengganu ya yeah? baru 6 bulan kami terima ya yeah? alhamdulillah dah kami tengah buat kami akad masjid lah, niat masjid tapi kami tulis situ surau lah nah, luahnya surau tu seluah sebelah ribu kaki bersegi luah dia eh? tuan tolong doa eh? nah? Eh, tolong doa eh? saya tak mau duit tuan saya mau doa tuan eh? bila ada doa tentang, tuan pada ketika itu datangnya rahmat Allah bila ada rahmat Allah Pandailah Allah atak. Macam mana macam mana nak bagi siap. Lepas tu saya tak menang susah hati. Eh, Tentang sebenarnya di madrasah kita yang baru tu saya tak mau terima pun pada peringkat awal. Kalau tuan-tuan tak percaya, ada jemaah kita daripada Kuala Terengganu yang duduk depan ni. Eh? dia saksi. Waktu waktu saya terima wakaf. Berkali-kali saya tolak tanah. Sahabat kita ada beberapa orang daripada Kuala Terengganu malam ni. Yang ikut kami ke Kedah. Saya kata dengan tuan tanah, saya kata saya tak perlu terima tanah ni sebab saya ada dua sekolah. Keperluan apa saya nak buka lagi. Eh? Tapi hamba Allah itu merayu dengan kami. Tolonglah ustaz, terima lah. Ini hajat kami. Tolonglah. Dia minta sangat saya terima tanah. Eh? Saya kata saya, saya tak boleh buat. Saya ada dua sekolah. Ha, sekolah saya bukan kecil. Sekolah saya dua-dua besar. Sebulan nak pakai 60,000 60 ribu contan. Bukan sikit. Belajar tak ada yuran. Makan, minum tak ada yuran. Eh? eh? Kan sikit. Tapi ayak sebulan, RM12,000, RM10,000. Eh? Kan sikit dan tak. Ni, nak buka lagi satu. Cari pasal. Eh? Tapi satu perkataan dia yang saya dia kita panggil buah mati. Dia tahu apa kat saya? Ustaz, Saya percaya. Allah akan tolong Ustaz. Allah akan bantu Ustaz. Yang tu saya diam Ustaz. Ketika saya nak menidakkan perkara tu. Tentang tipu daya iblis ni dia sikit Eh, Eh, kena jaga tentang. Mak akidah ni kena jaga semua-semua. Dia kata, saya kata tak apa lah. Saya terima. Alhamdulillah. 6 bulan lah kami dapat bina satu surau dan sekarang prosesnya hampir 60%. Eh? Dan baru ni saya bertanya dengan kontaktor yang dia buat tu. Eh? Kata berapa yang kita dah guna pakai surau? Kata start hampir 600 ribu dah kita guna pakai duit. Eh? Tuan-tuan, apa yang tuan-tuan tu, sabar lah saya, terjadi. Saya saya boleh kata tak keluar duit pun. Tak banyak mana saya keluar duit pun. Saya baru keluarkan duit daripada tabung tak banyak dalam 100 ribu lebih. Tak. Selebihnya saya tak tahu dari mana mana. Orang ni tolong, orang ni tolong, ada orang ni tolong, ada orang ni tolong. Yang kami pun tak tahu siapa yang tolong. Apa yang dia yakinkan tu berlaku. Ustaz, saya percaya Allah tolong Ustaz. Tuan-tuan, pastikan orang yang ada duit, dia boleh bangunkan agama. Jika tidak ada hidayah dan taufik daripada Allah, um, sebab itu nak selamatkan hati kita, jangan bersandar dengan makhluk. Bersandarlah dengan Allah supaya hati kita tenang. Jangan bersandar kepada orang kaya, tetapi bersandarlah kepada zat yang maha kaya supaya hati kita tenang. Itu ya. Kita perlukan duit. Tetapi jangan bersandar tuan-tuan. Nanti kita jadi resah. Jadi gelisah. Dan, ya. Kita baca ayat la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Allah ada yang kita jangan risau. Kita orang beriman dah. Ya, Allah tak tinggal yang orang beriman dah. Ya, insya-Allah. Ya. Ha, baik dekat ni ya. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم kami pada malam ini ya Allah kami tadahkan dua tangan kami kami memohon hajat يا ya Allah ya Allah dosa-dosa kami ampunkanlah ya Allah salah-salah kami maafkanlah ya Allah Ya Allah lalai kami kepadamu Ingatkan kami Ya Allah Kembalikan kami ke hadrahmu Ya Arhamar Rahim Ya Allah Jauh kami dengan rahmatmu Kau dekatkanlah kami kembali Ya Arhamar Rahim Ya Allah Jika kami tersesat Ya Arhamar Rahim Mimpinlah kami semula Ya Arhamar Rahim Ya Allah Jika hati kami semakin rosak semakin sakit semakin teras tolonglah bantu selesaikan masalah hati-hati kami ya Allah ya arhamar rahimin ya Allah berilah kekuatan atas kami untuk melakukan kebaikan kepada-Mu ya Allah semampu mampu kami ya arhamar rahimin ya Allah jika kau matikan kami dalam masa yang terdekat ini ya Allah terimalah semula amalan kami ya arhamar rahimin dan ya Allah dengan kebaikan yang kami sedikit ini yang ada yang kami nak persembahkan kepada engkau ya Allah jadikanlah ia sebagai mahal untuk kami dapat masuk akan jannahmu ya arhamar rahimin walaupun dia tidak cukup bagimu ya Allah Walaupun dia tidak mampu amalan kami ini tidak mampu untuk menembus jannahmu ya arhamar rahimin. Tetapi dengan rahmatmu ya Allah kami minta tolong kami minta tolong ya Allah kasihanilah kami ya arhamar rahimin. Kasihanilah kami ya arhamar rahimin. Kasihanilah kami ya arhamar rahimin. Ya Allah, يا رحمن يا رحيم بنية أن أتسكنني حسن الخاتمة يا الله بنية حسن الخاتمة يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم